Eight. Sixty. Twenty-four. Thirty-two. 39. Joe Perry, 39. 1. 8. 50. 29. 35. 丁俊晖 1. Joe Perry 1. 4, the miss. Joe Perry, 4. 1. Nine.
90. Twenty-three. 28. 34. 41 on the first frame. 8. 12. 18. 25. 33. 41. 48. 62. 70. 77. 85. 93. 101. 110. 113.
170. 122. 1. 7. 15. 21. 27. 27. 1. Joe Perry, 1. 9. 17. 25. 33. 41.
8. 12. 2. 3. Frame conceded. Frame. Joker.1. Deng Junwei, 8. 1. 7. 13. 19. 25.
1. 6. 12. 18. 24. 30. Bing Junhui, 30. And the frame. Make sure there's no flash on the camera, please. One. 4. 11. 25. 33. 40. 41. 1. 9. 17. 24.
40. Forty-four. 51. 68. 71. 71. Joe Perry, 71. Thank you. 4. 丁俊威, 4. 5. 丁俊威, 5. 6. And the frame.